Satu, dua. Satu, dua. Fatih. Rendang Dendeng. Hai semua, ni rendang Dendeng Perak. Memang sedap lah, sebab apa? Wife saya orang Perak, jadi dia suka makan rendang-rendang Dendeng ni. Ha, jadi yang bestnya, dia senang tau, senang dimasak. Sebab apa? Air masak. Ya, tak payah masak. Maksudnya senang di prepare. Maksudnya masukkan dalam air panas. Lepas tu keluarkan, terus makan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Daging dia pun lembut je. Tapi satu benda dia terlupa. Apa? Lupa kenalkan diri. Wajib. Ni orang hebat ni. Okay. Hai semua, saya Hafiz daripada Nur Alfa, Raja Batik Sarung Malaysia. Jangan pulang tanpanya. So dia dah rasa dia punya renang daging Dendeng Perak ni. So far puas hati ya? Amat-amat puas hati. Sebab saya suka bila daging dia ni, dia tak liat. Dia lembut dan juga orang kata senang dikunyah. Bagi yang tak ada gigi pun boleh. Okay. Habis. Alright. Sedap. Rugi tak makan. Memang rasa dia punya rempah memang sangat hebat. Jom makan rendang daging Dendeng Perak. Puas hati ya, Wan? Betul, puas hati. Saya orang Perak, memang puas hati. Okay, thank you, Wan. Lemang. Dendeng Perak dengan lemang. Dendeng daging Perak. Dendeng daging. Rendang dendeng daging. Dendeng. Rendang daging Dendeng Perak. Hingga menjilat jari, yo. Sedap ke tak? Sedap ke tak? Memang terbaik. Bukan setakat terbaik, terciduk guys. Rugi. Bukan nak bohong, bukan nak sembang, bukan nak omong-omong. Ni kena bagi percuma satu ni. Ini. Tak dan cakap lagi lah, kena sumbat lah. Kalau tak sedap, tak ada maknanya nak sumbat-sumbat ni. Tuan-tuan kena rasa. Puan-puan kena pujuk tuan-tuan. Jangan lupa beli. Rendang daging Dendeng Perak. Hai semua. Okey. Hari ni saya baru je lepas panaskan rendang daging Dendeng Perak. Okey. So, saya nak rasa macam mana dia punya texture. Okay. Macam mana dia punya rasa dia. Okey. So, dia mudah je order ni. Hanya perlu panaskan dan boleh makan. Okey. Untuk siapa yang memang tak sempat nak masak, sibuk, okey. So you kena ada standby kat rumah rendang daging Dendeng Perak ni. Sebab apa? Sebab you kena gantikan katakan sebelum ni you simpan mi segera. Okay, mi segera tu tak selamat. Okay, banyak perasa-perasa yang berbahaya. So apa yang boleh gantikan lah, gantikan mi segera dengan makanan yang lebih berkhasiat untuk keluarga you. Okay, so keluarga you selamat dapat makanan yang berkhasiat. Yang lebih penting adalah mengenyangkan. Saya nak rasa satu rasa macam mana je. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Rasa dia memang sedap. Sebab apa? Bila saya masak mula, bila saya kunyah sekali, daging dia lembut, cepat rapuh. Lepas tu dia macam terpisah daripada slice ke slice ikut urat dia. Sambal dia pun sedap. Saya nak rasa sambal lagi. Ben, yang mana Ben? Okay. So, korang patut try. Okay. So, terima kasih. Assalamualaikum. Bye. Okay, Wan, go. Okay, Assalamualaikum. Saya Zulfikri. Saya dah try dah rasa rendang daging Dendeng Perak ni. Okay. Alhamdulillah, memang sangat sedap. Ini kalau time emergency ni tak sempat masak, memang penyelamat lah ni. Memang selesai lah masalah kita. Okay, terima kasih. Alright, thank you, Dad. Okay, shoot. Okay, Assalamualaikum semua. Nama saya Kamal Rashid daripada Nilai. Saya
saya dah try rendang daging dendeng perak ni. Rasa memang terbaik lah. Semua orang patut cuba. Okay, terima kasih. Alright. Alright, okay. Assalamualaikum, saya Puan Sofia. Nampak produk ni, ini produk rendang daging dendeng perak. Saya dah rasa memang sedap sangat. Anda semua mesti kena cuba produk ni. Okay. Alright, thank you, Puan. Sama. Okay, assalamualaikum. Selamat petang. Okay, hari ni saya nak review satu produk. Yang apa di kawan saya yang jual. Okey. Ini produk dia daging rendang daging rendang rendang daging dendeng perak. Okey. Ni saya dah cuba makan that day and then hari ni saya repeat maksudnya saya repeat order lah. Okey. Harga ni kalau kata untuk kita setakat nak cuba-cuba je RM27. Okey. RM27 untuk kita cuba. Kalau kita beli nak makan, okey, maksudnya kita boleh beli 4 paket ni 100. Satu paket ni 250 gram. Okey. Maksudnya sekarang ni dia dah tahu packaging macam ni, maksudnya kita boleh buka terus boleh makan. Dan ataupun kalau kita nak panaskan, maksudnya kita masak air, kita masukkan packing ni, pack ni dalam air panas tu. Okey. Okey, sekarang ni saya saya tunjuk macam mana nak makan. Saya dah buka. Okey, ni ya. Saya dah buka ni. Okey, memang sedap. Memang sedap sangat. Maksudnya satu pack tu boleh dapat satu mangkuk ni lah. Memang berbaloi. Berbaloi. Kita tak perlu masak and then kita cuma panaskan. Okey. Ini saya tadi saya ada beli lemang. And then saya makan dengan lemang. Okay. Saya tunjuk. Maksudnya dia memang lembut. Memang lembut. Sedap. Benda ni boleh tahan 2 tahun. Dia punya expiry date dia 2 tahun. So kalau kata kita nak travel mana-mana, kita nak maksudnya memang kita boleh simpan dekat rumah. Kalau ada kawan-kawan ke sedang mara datang ke, maksudnya kita tak perlu kecoh-kecoh nak tonton-tonton masak dekat dalam kuali. Cuma ambil packing ni, buka dekat sini, masuk ke dalam mangkuk. So simple. Sekarang ni kita memang zaman yang memang zaman mudah. Tak perlu lagi nak ketung-ketung bawang, potong bawang, whatever lah. So kita cuma masuk kalau kata kita nak panas, kita masak air panas, kita masukkan satu packing ni, satu pack ni ke dalam air panas tu. Dan kita buka masukkan dalam mangkuk. Okey. So kalau kata berminat boleh PM saya, DM saya ataupun nanti saya akan bagi apa link kawan saya yang jual tu. Okey. Sekarang beli setakat nak rasa RM27 satu pack. Untuk makan 4 pack 100. Okay. Okay, bye. Ambil video sikit, komen-komen sikit. Komen-komen, ambil video, masukkan dia iklan kita bayar. Betul lah, okay, daging okay. Lembut. Lembut eh? Okay, ya, ni daging. Tambah pun. Tak sangka daging ni betul. Sedap gila daging tak dendeng perak ni, sangat-sangatlah recommend. Saya ni beli sekali, lepas tu makan, setiap hari makan sampai habis. Lepas tu mak cari, cik mana nak beli lagi, cik mana nak beli lagi. Sampai macam tu, boleh bawa binti. Order dari mana ni? Kena order daripada agent. Ataupun contact Nanti Cove Store. Cough store. No, yang Nazrin order tu di mana? Agent mana? Agent di mana? Kedah dan Alusa. Hari ni order, petang dah sampai. Sangat cepat dan sangat sedap. Boleh makan dengan nasi, boleh makan dengan roti. Hai. Korang, dah rasa belum ni? Okay, ni aku dah panaskan tak?
dah panaskan 3 ke 5 minit dengan air panas tadi. So kita try. Senang, nak koyak tu pun senang. Sedap dia. Sedap, Masya Allah. Tuang Dia punya kuantiti dia banyak tau. Korang boleh makan sampai 3 ke 4 orang. Sedapnya. Bau dia sedap. Sedapnya. Okay, banyak tak? Banyak ni, 3 ke 4 orang boleh makan ni. Tapi kalau kau seorang makan pun padu babe. Okay, kita try. Sebenarnya aku dah try dah pun, dah banyak kali try dah pun. Tapi nak tunjuk kat korang macam mana rupa dia. Sedap ni tau. Nasi kau masak, panas-panas. Rasa sayang kalau sikit pun tak nak jelek. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap lah. Dia punya bau pun wangi. Bahagian dia besar-besar tau. Macam ni. Lembut. Korang kena cuba ni. Korang balik kerja penat-penat, tak tahu nak masak apa, nak makan apa. Senang ni je. Renam dengan air panas 3 ke 5 minit ataupun masuk dalam oven 2 minit cukup. Makan nasi panas-panas. Allah. Makan nasi panas-panas. Konyang babe. Korang nak beli, beli kat aku tau. Sedap, padu gila. Mungkin siapa tak rasa. Ya, aku nak semua makan. Korang kadang nak beli, contact aku. Sekarang ni kalau beli 4, korang boleh masuk kontes lucky draw. Mana tahu rezeki korang menang, boleh belanja aku. Bye. Hi. Hey. Hari ni anak-anak dapat makan, dah makan. Ya, aku je dah yang tak makan kan, tak sempat. Jadi hari ni kita makan dan minum ni balik lah. Sebab tak sempat nak masak. So kita review. Kita review anak-anak makan sama rendang ni. Adik dengar tak? Kita review anak sekali makan rendang ni. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Anak-anak pun suka makan rendang ni juga. Bismillahirrahmanirrahim. Adik kuat lah. Nampak? Anak pun suka makan benda yang sama kita makan. Sebab dia tak pedas sangat. So kids pun boleh makan ni. 1 tahun 7 bulan pun dah boleh makan dah. Ewa? Tapi budak ni pun suka juga rendang ni. Memang sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Amin. Nak. Nak gitu? Nak. Anak-anak pun makan benda yang sama. Saya dia tak pedas sangat. Saya 7 tahun kan?
Dia masa 7 tahun. Saya Hera, tak besar. Hera baru 4 tahun, 8 bulan. Itu makan sama. Main makan rendang. Adik. So, kalau nak beli, boleh beli. Stok dah tak banyak sangat tau. So, siapa cepat dia dapatlah. Siapa dah booking dulu, ah tunggu eh, nanti Melaka. Ah, hari Sabtu nak balik. So, boleh order lah cepat-cepat. Bismillahirrahmanirrahim. Sedapnya anak aku ni makan. Sedap. Jom kita beli. Jom kita beli. Ah, jom. Jom, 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 jom. Jom, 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 jom. Jom, jom, jom. Okay, bye. Bye. Satu, sebenarnya pagi Ahad ya, kita akan membuat testimoni rendang daging dendeng Perak. Mari kita ya, setelah kita rendam di dalam air panas selama lebih kurang 3 ke 5 minit. Mari kita saksikan. Okey, kita buka dia. Nampak macam padu ni. Color pun menarik. Sudah pasti dia dimasak dengan cara yang terbaik lah. Kita nak test eh, dengan roti gardenia. Roti gardenia. Terbaik. Tidak terlalu pedas. Rempahnya cukup rasa dan tidak terlalu manis. Terbaik. Tok cerita tok sikit tok pasal kita punya rendang dinding tu tok. Ini chef Istana Negara ni. Bekas chef Istana Negara. Rendang tok ni memang sedap. Buatnya rumit tapi kalau dimakan sedap. Dia tahan lama. Tapi yang belum rata tu cuba. Alhamdulillah. Memang sedap lah. Saya rasa memang cukup ramuan-ramuannya. Memang ini ori daripada Perak tu eh. Atuk pun boleh tahu eh, ini mesti daripada Perak tu eh. Sebab dah terkenal dah rendang dinding ni. Tak ada jauh bezanya. Saya masa bekerja dulu, ada seorang makcik tu mengajar saya buat macam mana nak buat rendang untuk ni. Memang tak lari daripada ramu-ramuan dia, memang sedap. Kenal dah lama rendang dinding. Boleh tahan lama kalau kita makan, kita tak payah nak masak-masak. Ya, yeah, betul. Kita beli, kita terus makan. Boleh, tak ada nak ini satu paket ni. Boleh lah nak makan 2-3 orang. Betul. Cubalah. Okey, alhamdulillah. Terima kasih tu eh. Okey. Ini kita tengah rendam dengan air panas selama 2 minit atau 5 minit. Okey, dah cukup 5 minit. So, kita keluarkan. Macam ni.
raya punya tahun. Okay, hai, assalamualaikum. Hari ni Huda nak share sikit lah rendang daging dendeng perak ni, satu produk muslim, rendang dendeng yang memang sangat sesuai untuk kita bawa pergi travel. Okay, musim-musim PKP ni kita dah tak boleh pergi travel, tapi dia sangat sesuai bagi yang nak kerja kan, ataupun bagi yang nak malas masak kan, ibu-ibu yang bekerja tapi malas masak, in case lah untuk urgent tak ada apa yang nak makan, so bolehlah beli rendang daging dendeng perak. Okay, ni first time tau Huda nak makan. First time ni memang betul-betul keluar daripada packaging ni, pack ni, dia masukkan dalam microwave dalam 2 minit macam tu je. Tadi Huda buat untuk medium punya level, so dah boleh makan. Okay, sebab hari ni Huda pun full dengan kelas daripada pukul 9 sampai pukul 6 petang, dan malam sambung memang dah tak ada masa nak masak.
Jadi dengan adanya rendang daging dendeng perak ni, so Huda just masak nasi, okay, buat ketup, masak ketupat, rebus ketupat dengan nasi impit pagi tadi. Okay, Huda nak tunjuk kalau satu paket ni dia 250 gram lah. Ni first time tau, first time Huda nak makan. Jadi Huda pun tak tahu rasa dia macam mana. Okay, kalau ikut daripada sini, ramuan dia bawang, daging, cili basic lah. Kicap soya, minyak masak basic untuk rendang dendeng. Okay, sebab saya pun memang peminat rendang. Jadi bila peminat rendang ni, mungkin kita boleh rasalah sama ada kena selera tekak ataupun tak. Okay, saya nak try dulu. Ni saya first time. Bukannya review ni orang bayar ke apa, tak. Ni memang saya beli, okay, daripada stokis di Penang, dan saya nak rasa sendiri. Bagi saya menikmati dulu eh. Serius sedap. Serius sedap. Okay, sedap sangat. Memang okay lah, memang sebab saya peminat rendang. Rendang apa-apa rendang lah. Rendang daging, rendang ayam, okay, rendang minang, rendang tok, rendang dendeng. Ni adalah first time lah saya makan daging dendeng perak. Rasa dia memang sedap. InsyaAllah tak rugi. Tak rugi anda beli. Sebab satu paket ni, kalau beli satu paket, saya beli loose pack lah. Saya beli satu paket sebab saya nak try dulu kan. So harga dia RM27. Okay, kalau beli 4 paket, kita bagi harga RM100. Okay, saya tak jual tau. Saya just share saja apa yang saya suka makan, apa yang saya beli sedap, saya share. Okay. Serius sedap. Serius sedap. Husband saya dah 2 kali ni ramai tambah. Okay, memang sedap. Wah, patutlah masak ketupat. Ha, Kak Nak, ni lah sebabnya masak ketupat. Sebab nak makan dengan rendang daging dendeng, okay? Sebab kalau kita makan rendang ni dengan makan dengan nasi, dia macam tak kau lah kan, sebab nama pun rendang, nak masak pun berjam-jam. Jadi dia kena makan dengan ketupat dan nasi impit. Serius sedap, sedap sangat. Memang tak tipu lah, tak tipu pun. Bukannya kita macam buat review nak support kawan-kawan ke kan. Ada setengah orang dia buat review, dia nak support kawan-kawan. Tak sedap pun dia kata sedap kan. Tapi ni kali ni, walaupun tim Costa sendiri yang jual, okay, tim Green Matrix juga ada jadi stoki, supplier semua, tapi memang betul-betul lah, memang sedap. Daging dia memang fresh. Okay, kita tengok, boleh relai lah, relai. Kita boleh satu-satu, tapi dia tak terlalu lembut. Dia just nice saja, texture dia just nice. Memang sedap sangat eh. Memang sedap, daging pun tak pecah. Walaupun dia repack, walaupun dia packaging duduk dalam pack untuk makan yang jenis makan berbulan-bulan ni, tapi dia punya daging tak pecah. Daging dia memang ketul-ketul. Okay, memang ketul-ketul. Dia bukannya daging yang kadang-kadang kita beli dalam tin ataupun kita beli yang paket-paket instant macam ni. Dia kadang-kadang daging tu dia dah tak seketul-seketul kan. Ni daging ni memang dia datang besar-besar. Tapi ni saya ambil yang paling kecil lah, sebab saya nak makan. Saya nak tambah lagi kuah pun saya tak boleh, sebab tangan saya satu pegang handphone, satu tengah makan. Tapi Memang sedap. Dia rasa manis-manis sikit. Okay, bagi yang suka manis. Tapi manis dia taklah terlampau, dan dia tak terlalu pedas.
Dia tak terlalu pedas, so sesuai sangatlah. Anak-anak pun boleh makan, tak ada masalah. Jadi kalau bagi mak-mak yang dah kerja tu, balik rumah dah tak, dah blur nak masak apa, anak-anak nak makan pun tak tahu nak bagi makan apa, boleh beli rendang daging dendeng sebab anak-anak pun boleh makan. So dah tak payah fikir nak masak 2-3 lauk kan, nak masak kat anak lagi, nak masak kat kita lagi. So masa tu kita boleh jimat, harga pun tak mahal lah kalau kita nak beli. Bagi saya harga pun berpatutan dengan rasa dia. Sebab harga ni satu paket RM27, 250 gram. Okay, boleh makan dalam 4 orang boleh makan. 4 orang boleh makan. So satu hidangan lah, satu paket ni untuk satu hidangan. Jadi kalau nak beli memang boleh sangat lah, boleh sangat harga macam ni. Walaupun kita rasa RM27 tu nampak macam mahal, tapi kalau rendang daging macam ni memang harga pun memang harga macam tu kan. Sebab kita beli rendang tok pun 100 gram ada yang RM12, 100 gram ada yang RM9, RM10. So okey lah harga dia, harga pasaran, harga pasaran, dan harga tu berbaloi dengan rasa, berbaloi dengan rasa. Bukan kita jual mahal, lepas tu bila customer makan tak puas hati. Kalau untuk rendang daging dendeng perak ni, rumpun selera, dia tulis rumpun selera, ready to eat, sedia untuk dimakan, bagus. Dan produk dijamin halal, produk Muslim, okay? Sesuai lah bagi ibu-ibu yang berkerjaya, tak ada masa nak masak, sesekali bolehlah try rendang daging dendeng. Yang nak pergi memancing ke kan, nak pergi memancing, nak masuk hutan ke musim-musim PKP ni, bolehlah beli. Dan duduk hostel, ke bujang-bujang tu, duduk hostel, duduk rumah sewa, bilik sewa, nak pergi kerja, nak bawa apa, nak makan ke office. Sebab PKP ni kita malas nak keluar semua, boleh tapau je. Okay, beli rendang ni, panaskan dalam microwave, bawa pergi kerja. Ataupun tak mau panaskan siap-siap, bawa je satu pack ni. Nanti dah sampai office, rendam je dia dengan air panas. Rendam dengan air panas. Lepas tu dalam 3-5 minit boleh makan lah. Kita orang nak try rendang daging dendeng perak. Dagingnya besar-besar Tengok. Sedap. Terbaik. Macam ibu masak. Sedap.